Datuk Lee Chong Wei menjuarai Grand Prix Emas Terbuka Amerika Syarikat pada aksi final di Kolej Komuniti Suffolk County, Brentwood. Pemain nombor satu negara itu menewaskan Hans Christian Wittinghus dari Denmark 22-20, 21-12 dalam tempoh 39 minit. Ini kejuaraan pertama terbuka Chong Wei selepas menjalani hukuman penggantungan 8 bulan akibat kesalahan doping.